di dalam video ini menunjukkan sebuah kereta waja yang dinaiki dua lelaki telah lari sehingga 10 kilometer kerana takut dicekup akibat di bawah pengaruh dadah. Kejadian yang berlaku di Tanah Merah, mendapati suspek tidak memberhentikan kenderaan apabila diminta polis, dan berlaku kejar-mengejar sejauh 10 kilometer sehingga kenderaan suspek terbabas dan ditahan polis. Dua orang lah. Rapuk muka. Kita ambil gambar. Siapa ni? Dengar ni. Dia ambil gambar. Kita dah ambil gambar pun. Aku dengar. Eh, hot tu pun mepeh ikut lah jalan. Ada orang boleh tau? Ya ke? Oh, ni tengok orang dia ambil video berlaku. Tengok tu, toko ke tengok. Oh, dua orang. Eh, tak naik. Yodok, yodoh lah. Dia pening lah. Kita sejuk ke. Tapi ni sikit, nak ikut tu peluk. Bersungguh tak tahan. Masuk, itu masuk. Kalau duduk bau. Ayuh, ayuh. Ini kat silam. Ini kat silam. Ya, bisa. Kalau ini kat gini, itu kat silam.